Hari ini ialah penyampaian skim beasiswa pengajian tinggi Yayasan Wilayah Persekutuan dan juga derma siswa yang melibatkan one-off kepada pelajar-pelajar yang akan melanjutkan pelajaran di peringkat diploma, degree, master dan juga PhD. Yayasan Wilayah ni sehingga kini dia memberi beasiswa yang bernilai antara RM4,000 sehingga RM5,000 satu semester. Pada masa sekarang, pada tahun ini, 18 orang telah akan dibagi dan jumlah keseluruhan sebab dia bersambung sehingga dia habis belajar. Sehingga sekarang kita telah bagi daripada 254 orang. Kemudian mereka yang kita bagi one-off ataupun kita bagi bantuan masa masuk universiti dan juga untuk degree, master dan juga PhD sebanyak 4,447 orang kita bagi one off. Dan peruntukan Yayasan Wilayah pada tahun depan adalah sebanyak RM3 juta untuk semua keperluan beasiswa, derma siswa termasuk one off tadi. Dan insya Allah kita akan melihat bagaimana boleh kita tingkatkan sebab kita nak letakkan Yayasan Wilayah ni ialah merupakan agensi yang utama, badan berkanun yang utama yang mementingkan pendidikan. Kita nombor satu pendidikan, nombor dua kebajikan. Kebajikan ni adalah kita prihatin kepada warga miskin di wilayah ni sebanyak kurang lebih 16,000 yang miskin semasa COVID-19. Tetapi PPRT ataupun hardcore poor ialah 4,000 lebih. Dan insyaAllah bulan 12 nanti kita akan lihat bagaimana hardcore poor di wilayah ini dengan izin dapat kita sifarkan. Sebab kita tidak mahu mereka yang berada di wilayah ini berada di tahap yang demikian rupa kerana kita ada jurang di antara yang berpendapatan tinggi dan juga rendah. Dan kemiskinan ini berlaku di antaranya sebab masalah umur dan sebagainya, dan mereka berada di tempat yang mereka suka diberi bantuan oleh keluarga mereka mungkin. Jadi dengan itu, ini adalah tanggungjawab kerajaan dan kita buatnya melalui Yayasan Wilayah Persekutuan.